Falcon. Falcon marak. Hai babu hai. Ni ada kau di mobil tang. Siswi babu ni. Hai jak pada kau ni ke makan ni. Salam hai yang bu. Second pancil. Sang mah. Hai tu dia. Mai ba. Ma tu sugar ka. Tu sugar ka. Ndak ndak kan ni akan tu. Asa tu dah. Salam Pak Buda. Apa tak kena? Aksa Tuhan. Pak, aku bawa salam kau sekali ikut. Ini nombor salam Pak Buda. Pak, aku bawa salam. Pisaran. Kacusan ini macam pisaran. Pisaran lah kacusan ini. Mas, guys. Dorita sama. Dorita, kamu kau salam Pak Buda. Ano boy gua abis clean ini salam Pak Buda. Oh, ni. Abis abis nanti ini salam Pak Buda. Salam Pak Buda. Salam Pak Buda. Cuk. Second kiss me. Hei, jauh agam bukan di kondo. Salam kak bapa, biko. Ayo, biko. Salam kak bapa. Angkau salam kak bapa. Angkau agam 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 kak bapa. Angkau Ayo, Rice. Thank me. Fast rice, give me. Shake me. Ini apa ngobat? Langsung dia datang. Saya shake mau langsung dia butol bu. Butol dah bawang bisa menghayuti. Buat dia nubat butolnya nangja. Tahu deh, langsung cakat mic barang ini. Langsung cakat mic barang ini. First prize, Paulina. Paulina. Ayo. Lama aku. Kami itu kerja. Kami itu kan ini fast price. Robot kan ini saya tuh bimbang kita cetak terus. Kana price. Kana price. Masih kimi nih, sini. Masih kimi nih, kemana?
Sekian, pancil. Gini mak pohon ni apa? Blok truk kan ni. Biar dia khusyuk aja, boma kuan khusyuk aja biar dia. Rana macam biar dia boma di sini sekarang. Asong tangan dia Farah ni. Dia Farah ni baju tu pantip serah mana? Pantip first prize. Ayo. Boma kuan lah. Jawa sungguh ni bagus, nepta.